I think ada dua jenis pemimpin secara keseluruhan. You either are a leader that happens to the world or the world happens to you. Seorang menteri sukan dalam temasya sukan Olimpik has to be a leader that happens to the world. You need to be there, you need to be seen to be there, dan be seen to be somebody yang ada positive force dan juga positive effect kepada mood secara keseluruhan. Itu pandangan saya. If you are just a world happen to you type of leader, saya rasa then ada risiko. Kalau buat misstep, kalau ambil gambar dengan orang yang salah, maka anda akan kena kecam. Since I'm very committed to work, I need to be fit and healthy at all time. The latest massage chair from Jintel, the S6 Plus Wellness Chair, powered by 8 hands massage technology. With this technology, you feel like there are 4 people massaging you at once. With the AI fatigue level bioscan, it's automatically give you the best, the massage based on your fatigue level. I'm Crystal, and this is my journey with the S6 Plus by Jintel. Jintel. Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 118 Keluar Sekejap yang dibawakan khas oleh Jintel. Tapi mungkin pada episod ni saya bercakap seorang diri terlebih dahulu. Sebab sahabat saya di sebelah kanan sudah pun advance dengan penggunaan kerusi Jintel dia, yang saya lihat selama 2 minit terakhir ni dia mendiamkan diri dan mungkin sudah pun lena. Adakah andaian saya tepat? Dia sudah bangkit dan mengadjust kerusi Jintel kembali kepada posisi seperti orang normal. Selamat datang ke episod KS bersama dengan saya KJ dan saya Syaril Hamdan. Macam mana nak pause ni? Itulah tadi ada lagu. Pause. Pause. Tak ada pause. Dia berterusan. Pause. Tapi kalau pause. Ya, dah 20 minit. Keselesaan sangat selesa, dan kita menjemput semula Jintel untuk menjadi rakan kongsi ataupun partner bagi episod 118 Keluar Sekejap. Jintel, seperti mana penonton dan juga pendengar setia KS tahu, adalah jenama antarabangsa yang sebenarnya diasaskan oleh seorang usahawan Malaysia sejak tahun 1996, dan dia punya key product adalah kerusi massage lah. Ya, betul. Massage chair. Syaril pun dah biasa dengan Jintel. It's a proud Malaysian story kan? Definitely. Sudah 28 tahun semenjak ditubuhkan, mempunyai 137 cawangan bilik pameran. Walaupun dalam dunia digital ni saya rasa kerusi ataupun produk seperti ini masih memerlukan kena tempat, touch and feel lah. Kena touch and feel, susah kena try. Nak beli kan online. Ataupun kena percaya cakap orang yang telah menggunakan dan senang menggunakannya. Yes. So 137 branch di seluruh negara, dan pemenang kepada beberapa rekod Malaysia Book of Records. Contohnya rangkaian produk penjagaan kesihatan dan kecergasan terbesar di Malaysia. Jualan kerusi urut yang terbanyak dalam setahun di Malaysia. Jadi kita tahu ada jenama-jenama lain yang bukan daripada Malaysia yang mungkin juga menjadi household name dengan izin, tetapi Jintel adalah penjual kerusi urut terbanyak dalam Malaysia dalam setahun. Dan mungkin kurang yang mengetahui, Jintel juga menjual mesin larian. Mesin larian ni yang terbanyak dalam setahun juga di Malaysia, Malaysia Book of Records. Treadmill. Untuk yang nak bersenam dan lebih cergas. Jadi naik treadmill kemudian masuk massage chair. Dan untuk kongsi kegembiraan saya dan Syaril kerana dapat dimasajkan oleh kerusi Jintel ini, ada offer. Ada beberapa offer yang kita akan sampaikan kemudian, tetapi offer ataupun tawaran yang sangat lumayan. Sangat lumayan. Jangan lepas. Yang telah mengikuti episod pertama Jintel bersama kita akan tahu lebih kurang. Yang Spiderman kan? Yang Spiderman punya. Banyak juga diorang jual. Banyak yang mereka jual. Sebab tu diorang bersama dengan kita lagi. Ya, betul. Jadi kembali bersama. Dan diskaun ataupun harga diskaun khas untuk penonton dan pendengar KS ini saya rasa sangat besar lah.
Sangat besar. Jadi dari kalau peratusannya sekiranya sangat besar. nak diskaun Jintel, jangan skip, tengok the full episode. Betul. Ya, kita akan terangkan diskaun nanti selepas break seketika nanti. Ya. Okey, apa yang menarik Syaril? Mungkin ada yang tertanya kenapa KS lambat mengeluarkan episod terkini. Antara sebabnya kita lewat sedikit kerana ada harapan bahawa kita rekod ini pada hari Isnin setelah menyambut kegembiraan prestasi kontingen Malaysia di Sukan Olimpik. Itu harapannya lah. Ya. Dengan harapan bahawa semalam sebagai hari Ahad adalah final kepada acara Kirin basikal. Kita semua saya rasa tahu apa yang berlaku. Dan mungkin ini peluang untuk kita berbincang bermula dengan prestasi Sukan Olimpik secara keseluruhannya KJ, di mana kita hanya meraih 2 gangsa, ataupun mungkin saya tak nak sebut hanyalah, kita meraih 2 gangsa. Dan 2 gangsa itu merupakan prestasi yang tidak cemerlang berbanding dengan prestasi tahun-tahun sebelumnya. Dan kali ini Sukan Olimpik juga ada beberapa isu-isu di sekeliling prestasi kontingen. Sama ada soal baju yang kita sentuh secara ringkas beberapa episod lepas, sama ada soal bagaimana ada persiapan yang dikatakan kurang cemerlang ataupun kurang lengkap. Apa pandangan KJ sebagai bukan hanya podcaster KS tetapi bekas Menteri Sukan secara keseluruhannya? Macam mana kita sebagai rakyat Malaysia mahu mentafsir prestasi kita? Beberapa episod yang lepas, kita ada sentuh sikit lah tentang baju. Itu lebih kepada ejekan manja lah. Dan saya ada sebut dalam episod tersebut bahawa saya tak nak komen banyak sangat sewaktu Olimpik sedang berlangsung ataupun sebelum tamatnya tamasya Olimpik. Sebab saya sangat tahu bahawa gangguan kritikan ini, bukan saya kata orang tak boleh kritik lah ya, tetapi gangguan kritikan ini terutamanya bila datang daripada orang yang mungkin media akan petik sebagai bekas Menteri Belia dan Sukan dan sebagainya, benda tu tak helpful lah dan mungkin akan sedikit sebanyak mengganggu tumpuan yang diberikan oleh kontingen, oleh pegawai, oleh atlet, jurulatih dan sebagainya. Sebab itu saya berdiam diri sehinggalah tamat tamasya Olimpik dan apabila sudah pun melabuh tirai semalam di Paris, bolehlah kita deep dive sikit tentang prestasi Olimpik dan juga Olimpik secara keseluruhan. Saya nak sebut Syahril bahawa Olimpik Paris ini 2024 bukanlah failure, bukanlah disaster, ya. Ramai yang kata sebab kita tidak mencapai pingat emas ataupun sebab kita tidak mencapai kedudukan seperti mana yang kita mencapai pada Olimpik sebelum ini, maka ini adalah satu kegagalan. Saya tidak melihat begitu. Ya, saya lebih positif dan saya rumuskan bahawa 2 pingat gangsa itu dari segi angkanya dua tak kira warna lah, tak kira color, adalah angka yang boleh dikatakan sebagai angka average ataupun purata. Ya, kalau kita tengok di Atlanta 96, 2, London 2012, 2, Tokyo pun 2 juga, malah di Beijing hanya 1 saja. Jadi 2 tu quite average lah. Yang luar biasa tu yang out of the average itu 2016 bila kita dapat 5. Siapa menteri tu? Saya pun tak ingat lah. Okay. Tapi maknanya bakul yang saya serahkan itu ditolak ke tepi lah, tidak masuk ke dalam. Sebab it's not about me or it's not about the minister per se lah. I mean kita fokus kepada isu sebenar. So dari segi angka tu dia average lah, mean ya, ataupun purata. Warna pula ialah mungkin ada yang akan nitpick dan kata sejak tahun 1996 kita berjaya menang pingat perak di beberapa tamasya sebelum ini. Sudah pasti Tokyo, Rio, London, Beijing dan sebagainya.
Jadi mungkin akan ada yang kata kecewa sikit lah sebab warna pingat itu adalah gangsa dan bukannya perak ataupun emas. Tapi sekurang-kurangnya tak ada perak. Perak maknanya at least you were number 2 lah, runner up ya. Tak sampai final pun. Tapi Syaril, saya sangat tahu tentang pertandingan di Olimpik ini dan dia memerlukan satu of course skill dan juga kebolehan yang sangat-sangat luar biasa, yang peak pada waktu dan ketika yang tepat, tetapi memerlukan luck juga ya. Sebahagian besar adalah luck dari segi the luck of the draw, the luck on the day, dan juga nasib yang ada pada atlet pada hari tersebut lah. Dan kalau kita tengok dari segi prestasi kita, sebenarnya prestasi kita tidak boleh dicerminkan dengan dua gangsa. There were many positives that we can draw from prestasi Malaysia di Paris ya. Sebagai contoh, saya rasa dari segi the best performer lah daripada pemenang pingat kita adalah Aaron Chia dengan So Wuyik, pasangan regu lelaki kita. Syarif sempat tengok tak dia punya match? Tengok. What do you think? The comeback was Fantastic lah. Phenomenal. Di dalam bronze medal match tu. Ya, betul. Dengan apa the Danes kan. Tapi kalau bila kita tengok dia punya semi final lawan dengan Wang dengan Liang daripada China, I thought, saya bila tengok corak permainan mereka, I thought they were the better pair. It's just that, ada unforced error and, luck didn't go their way. But in terms of skill, I thought that Aaron and Wuyik could have won. They were good enough for goal. Ya, so kita tengok bukan hanya dari segi pungutan pingat yang sebenar, tetapi how good they were. And I thought Aaron and Wuyik could have won. Dan itu adalah peningkatan sebab mereka menang bronze di Tokyo pada tahun 2021. And sudah pasti program yang disediakan oleh BAM dan juga KBS di bawah podium telah membuahkan hasil dan mereka telah peak pada waktu dan ketika yang tepat. Kalau kita tengok Zijia pula, he fought hard. Dan saya percaya Zijia ni, kemenangan pingat emas dia adalah kemenangan bukan hanya di Paris, tetapi kemenangan over a lot of demons, Cheryl. Because I don't know if you remember. Pingat gangsa dia, you mean? Pingat gangsa. Kemenangan pingat gangsa Zijia ni adalah kemenangan bukan hanya di Paris, tetapi kemenangan atas banyak demons ataupun masalah yang dihadapi oleh beliau. Beliau keluar daripada BAM, terpaksa take leave ataupun berhenti main seketika, banyak kritikan. I don't know if you saw media cuba interview dia tapi dia tak nak diinterview oleh media sebab media banyak kritik dia kan. So I thought Zijia overcame a lot, to win the bronze medal. Tetapi as far as the skill is concerned, bila dia lawan dengan Kunvalut ataupun lebih dikenali sebagai View daripada Thailand on that semi-finals, you can see that View tahu macam mana Zijia main dan dia tidak menggalakkan that explosive backhand smash of Zijia to dominate the game lah. Dan Zijia was able to do that with Sen. Dan last on badminton, Syaril, adalah kebangkitan Pearly dengan Tina. Kemenangan dia pada suku akhir tu sangat-sangat impressive dan I think if the girls keep on going, dia ada future yang sangat-sangat bagus lah. Saya nak rumuskan semua, Syaril, dan maybe you can comment. Kita pergi kepada mungkin top performer dulu dan kita bagi rumusan untuk the rest lah. So itu badminton di mana saya melihat of course ada peningkatan Aaron dan juga Wuyik, Zijia well done, Pearly dan Tina. Jinwei also didn't play bad, cuma dia tak dapat melepaskan di peringkat pusingan. But saya masih lagi ada harapan yang besar untuk Go Jinwei sebab dia talented dan pernah menang kejohanan remaja dunia. We go to road cycling, of course benda yang sangat sedih dan kita boleh sentuh nanti apa yang telah berlaku kepada Datuk Azizul Hasni Awang, Jijo. What was your reaction, Cheryl, when that happened? Saya terkejut dan saya rasa macam terlalu harsh penalti yang dikenakan. Saya tak faham sangat peraturan dalam pertandingan basikal ini, tapi saya fikir kalau because of one error yang boleh terangkan, dijelaskan dengan juga satu tindakan oleh pelumba yang lagi seorang tu,
mungkin boleh diberikan peluang kedua. Ya. Tapi barangkali mungkin peraturan dah sangat ketat sekarang ini. Saya ada buat posting berkenaan dengan isu ni Syaril, sebab pada tahun 2016 saya berada di velodrome. Sebenarnya saya berada di tengah-tengah velodrome sewaktu benda ni berlaku, di mana kedua-dua atlet basikal, seorang daripada UK, Jason Kenny, Sir Jason Kenny sekarang yang menang pingat emas paling banyak untuk Great Britain, dan Azizul buat benda yang sama. Mereka telah melepasi pacer yang motosikal tu, dikenali sebagai Denny, terlalu awal. Dan mereka dibenarkan untuk restart. Second restart, seorang pelumba Jerman, Joachim Eilers, buat benda yang sama, tapi dibenarkan juga. Dan saya masih lagi ingat pada waktu itu saya bersama dengan Datuk Amarjit Gill, pengurus pasukan, sekarang ni Timbalan Presiden Persatuan Kebangsaan Basikal Malaysia. Saya kata, Jit, we are lucky that there's a Brit and a German also. Kalau kena kat Azizul seorang, rasa dia orang akan disqualify dia. Because okay, fine. After that, after saya dengar dah 2016, tukar peraturan. they changed the peraturan. Tetapi komisar punya budi bicara masih lagi terpakai, Syaril. Because John Beasley also made an appeal. John Beasley dengan Izham, kita punya pengurus pasukan, dia made an appeal sebab walaupun peraturan itu kata kalau terlepas daripada Denny, sebelum Denny keluar, it's automatic DQ. Maknanya tak ada yellow card lagi, terus red card. Tetapi dia kena ada mitigating circumstances. Kalau macam Azizul cakap dalam dia punya IG bahawa pelumba Perancis tu telah menghimpit beliau sehingga beliau terpaksa keluar daripada lane dia. When, you can see he was out of the lane, dan dia terlajak. That's why he tried to look back. Dia terlajak. So kalau dia orang tengok betul-betul, it was not intentional. Saya rasa memang Azizul, dia sendiri mengakui bahawa dia ada taktik untuk pergi ke depan. Dia nak first wheel. Tetapi bukanlah sebab dia gairah dia nak first wheel, dia pecut terlalu awal. It's because he was pushed. Itu yang kita nak present kepada UCI ataupun governing body of cycling. Tetapi seperti mana yang kita tengok dan seperti mana yang saya sendiri tahu sebagai bekas yang ada di KBS dulu, bahawa it is bias. Dan benda yang sama telah pun kita melihat pada pusingan akhir Kirin. Did you watch the Shah Firdaus crash? Yeah, and Shah Firdaus was relegated. Yeah, relegated ke tempat ke-6. Yeah, sure. He moved slightly into the line of the Japanese guy. Tetapi Japanese guy tu had no cause or reason to push him, menolak dia, begitu. Dan John Beasley, jurulatih kepada pasukan track Malaysia sendiri, telah pun membuat kenyataan hari ini. Dan remember, John Beasley is a white Australian. Dia kata memang ada bias. Dan dia kata kalau boleh bagi pingat emas kepada UCI dan juga kepada komisar of the track cycling. So coming back to the performance, yes, Azizul, I think he was ready for it. He looked really good in the sprint. I thought he had the legs. Tetapi hikmah dia, Syaril, adalah sometimes, walaupun ending dia agak tragic untuk Azizul Hasni Awang. This was his last dance lah kan. And then dia tak dapat nak buat last dance because of that, what happened. Tetapi hikmah dia adalah the crown prince, so to speak, had his moment lah. Dia dah selama ini menjadi understudy kepada Azizul. Kalau you tengok pingat Shah Firdaus, dia sama ada perak ataupun gangsa, the goal is always Azizul. He's always been the understudy, and he had his chance. And boy, I mean, that guy took his chance. Did you see him? I watched him. Yeah. So he's only 28. Track cyclists, they can peak at 32. Azizul won his silver when he was 32, won bronze 28, 32. And Shah Firdaus was on for a bronze. Yeah. Dia memang kalau target. Kalau nampak watak selekoh tu, dia memang on for gangsa. So ada hikmah dia juga sebab ada passing of the baton lah daripada Azizul kepada Shah Firdaus. And then maybe one or two more yang saya nak sebut. Diving, walaupun Dabita tidak dapat placing pada pusingan akhir, tapi kita kena ingat Dabita hanya diberitahu bahawa dia akan pergi pada hujung bulan Julai. So she was not in peak training mode. She was only told that she was going in at the end of July. Dan untuk beliau qualify untuk pusingan akhir pun, saya rasa satu kejayaan yang besar. For Roddick, it was a good experience. For most of the other athletes, sama ada memanah
sailing, pelayaran dan sebagainya. Saya tak sempat sebut satu persatu. Yang tak lepas Azim 100 meter, good experience, tetapi mereka tidaklah ada harapan untuk tak adalah Madam Jintel harapan yang lebih daripada itu. Tapi the biggest surprise bagi saya lah, dan dia hampir surprise satu Malaysia tau. Tak ada siapa yang sangka, dan ramai pada malam tersebut terkejut kejar TV sebab dikatakan bahawa seorang atlet yang bernama Anik Kasdan. Ya, saya menonton. Ya, Itu sebab Syaril memang pakar besi semua ni lah. Anik Kasdan, I mean for those who know, dia pernah menang pingat emas di sukan Commonwealth di Birmingham pada tahun 2022, tapi ramai yang dia bukan household name lah. Kalau tanya orang pasal Anik Kasdan sebelum hari tersebut, ramai yang tak tahu. Tetapi he almost got the bronze, 1 kg. Dan kalau saya boleh mencelah ni KJ, apa yang saya suka tentang Anik Kasdan ni, sebab saya tonton final tersebut, dia sebenarnya ada peluang untuk tambah berat untuk bronze, untuk yang lebih kecil daripada percubaan dia. Untuk makluman yang tak tonton tu, basically you tambah berapa berat yang you nak letak, kemudian kalau berjaya you score point itu, kalau tak berjaya tak berjayalah. Dan dia boleh sahaja menambah mungkin 1 atau 2 kilogram lah, dan boleh dapat bronze, tetapi dia cuba untuk pergi ke silver. Dia tambah jumlah berat yang membolehkan kalau berjaya angkutan tersebut, dia akan dapat pingat perak. Tetapi dia tak berjaya. Dan ada yang akan kata kenapa tamak, kenapa coach dia atau team dia tamak. By the way, Syaril, it's the coach's call. It's the coach's call, not the athlete's call. Yeah. Tapi I like it KJ, sebab saya suka bila kita lebih ambitious, bila kita lebih berani untuk mempertaruhkan sesuatu daripada kita main selamat. Dan saya rasa kadang-kadang Malaysia secara keseluruhannya, kerangka minda kita adalah main selamat. So sekali-sekala bila saya nampak an audacious attempt to go for something and lose something to go for something bigger, adalah satu sikap yang saya suka, dan dia masih muda dan mungkin boleh dapat pada Olimpik yang seterusnya. Ya, dia masih lagi umur 22 tahun. So dia confirm ada dalam mungkin 3 cycle Olimpik lagi. InsyaAllah. Saya pun baru jumpa dengan dia pagi tadi di Hot FM, dan dia saya pesan kat dia to focus on LA, focus on Commonwealth and of course Asia Games, dan continue. Apa latar belakang dia KJ? Dia sebenarnya pergi sekolah sukan, mendapat tempat di sekolah sukan untuk sukan hoki. Untuk sukan hoki. Dia masuk sekolah sukan untuk hoki. Untuk sukan hoki. Lepas tu dia bagi tahu saya, dia kata dia tak berapa suka team sport. Dan abang dia pun angkat berat. So dia pun pergi angkat berat lah. And that's how it started. So I guess one of those things lah yang tidak dirancang, tapi akhirnya hampir-hampir menang pingat. Syaril, I take your point yang dia ada keberanian ataupun coach dia ada keberanian, tetapi sekiranya pada hari tersebut, dan ini semua kalau-kalau lah kan, kalau-kalau, tapi kalau pada hari tersebut dia tambah 2 kg saja dan menang pingat gangsa, dan yang lifter daripada US tu dia tak berjaya the next lift, yes, although bukan silver, tetapi apa yang ia berjaya buat adalah untuk membuka satu lagi sukan untuk kita. Sebab selama ini kita bergantung kepada badminton, terjun, dan juga cycling. Bicycle track. Bila you buka satu lagi sukan, maknanya kita ada empat saluran pingat ini. Dia bukan hanya mengurangkan risiko tidak dapat pingat, sebab tak banyak sukan yang boleh dapat pingat, tetapi dia boleh merancakkan lagi penglibatan dalam sukan tersebut. Ya, saya rasa angkat berat akan dapat satu boost daripada prestasi Anik, tetapi jika dia menang pada hari itu pingat gangsa, then I think the program will receive more funding, lebih ramai lagi yang minat untuk join angkat berat dan sebagainya. Dan angkat berat ni, Syaril, it's very interesting. Ada yang kata pada saya dulu, kenapa kita pilih sukan-sukan yang susah nak menang pingat ni, macam team sport, macam pelaburan untuk bola sepak dan sebagainya. Kenapa kita tak pilih sport yang orang Malaysia boleh berjaya?
Sebab itulah kita melabur dalam memanah, shooting. Sebab itu accuracy sport tidak memerlukan badan yang besar, tidak memerlukan otot yang besar, di mana kita tak boleh compete dengan baka daripada barat dan sebagainya. Tetapi the other category of sports yang mana kita boleh juga compete adalah di mana ada klasifikasi berat. Sama 61 so kilo. dia equalize. So kalau Anik 61 kg lah, tak kisahlah. So saya harap dalam usaha untuk kita mempelbagaikan saluran pingat, kita boleh teruskan. Masa saya di KBS dulu pun kita I remember that time dah ada pengumuman tentang speed climbing. So pada waktu itu saya pun dah pesan kepada MSN, penghujung tempoh saya di MSN, saya kata please look into sports like speed climbing, sebab ini mungkin satu sukan yang boleh kita excel. Tetapi selepas saya keluar daripada KBS, saya tak pasti sama ada tumpuan diberi kepada speed climbing. Akhirnya saya tahu siapa yang menang pingat untuk speed climbing. Indonesia. Yeah. Indonesia. So I think we have to be a bit more open dari segi kita punya pendekatan untuk Olimpik. Itu rumusan saya sebelum kita sentuh banyak lagi. Mungkin Syaril nak sebut tentang your impression for our contingent lah, then maybe we discuss the way forward. Ya, mungkin tambahan saya nak mengulas secara ringkas apa yang saya nampak sedikit perdebatan di media sosial berkenaan dengan bagaimana kita sebagai rakyat Malaysia hendak mentafsir prestasi ini. KJ telah panjang lebar memberikan putaran positif spin, and kita hargai terutamanya dengan sejarah KJ berada dalam kabinet dan KBS dan sebagainya. I know what you're going for. Tapi saya rasa untuk melengkapkan perbincangan, ada yang, dan ini di kalangan media, di kalangan pengulas, rakyat biasa, yang merasakan kadang-kala mungkin perspektif mereka ialah kita menyambut kesederhanaan dan kita sentiasa membuat putaran positif terhadap prestasi yang sama ataupun serupa, iaitu tak berjaya menjadi nombor satu. Dan sampai bila kita nak buat putaran positif tersebut? Saya rasa bagi pandangan saya lah, sebelum saya bagi pandangan KJ, saya rasa kedua-dua boleh wujud, iaitu memastikan kita pergi kepada kecemerlangan. Contoh Anik Kasdan ni yang berani, dan dia akan go for the big win, dan kita bantu untuk ke arah outcome dan juga output yang kita mahukan, iaitu emas dan prestasi lebih baik. Pada masa yang sama menghargai bahawa walaupun tak dapat, mereka ni adalah wira-wira kita. Mereka telah menyatu padukan kita selama 2 minggu, yang mana orang Malaysia ni tak selalulah boleh united dalam satu perkara kan. Jadi kedua-duanya valid saya rasa, dan tak perlu kita pilih absolute, mutlak salah satu perspektif saja. Ya, sebab tu saya kata, kalau kita nak bagi rumusan kepada RTG ni lah, RTG ni Road to Goal, nama yang diberikan kepada program di bawah KBS ni, saya rasa tidak gagal tetapi belum lagi berjaya. That's the right way to say it lah. Sure. Dan itu saya rasa tidak meraihkan kesederhanaan, sebab kita akui bahawa dia tak gagal, tetapi oleh kerana Menteri Belia dan Sukan YB Hanayo pun kata ini adalah untuk 2 putaran Olimpik, bukan hanya untuk Paris, tetapi sampailah pada tahun 2028, maka kita kata belum gagal ataupun tidak gagal tetapi belum lagi berjaya. Dan kita tengok di Los Angeles pada tahun 2028 sama ada dapat pingat emas ataupun tidak. Kalau di situ tak dapat pingat emas, mungkin kita boleh kata then RTG ni road to gagal lah, bukan road to goal. Tetapi I think to say that now is too early. So apa yang boleh kita buat, Syaril? Just to take a few minutes untuk memberi pandangan saya lah. So saya tak nak cakap lah tentang orang ni kena dipecat, orang tu kena dipecat. Itu tak berapa helpful lah. Itu orang pun boleh buat rumusan masing-masing, dan pemegang taruh yang bertanggungjawab untuk memilih ataupun melantik orang-orang tertentu, sama ada presiden persatuan ataupun menteri dan sebagainya, dia boleh buat keputusan. Ya. Kalau saya boleh bicara kejap KJ. Saya rasa dalam hal itu, saya tahu lah benda tu agak sensitif. I don't want to say it also because I used to be there. Yeah, you know? So maybe I can say a bit KJ. Saya punya pandangan ialah dalam sukan atau dalam negara macam Malaysia ni, seorang pemimpin, sama ada menteri ataupun Majlis Olimpik Malaysia, dia tidak boleh seperti mungkin negara lain yang lebih maju, yang mana infrastruktur sukannya sudah lengkap dan dia hanya menjadi symbolic leader, ataupun dia ada tak ada kat situ tak berapa penting.
saya punya pengamatan lah sebagai seorang yang duduk luar, tak pernah duduk dalam KBS, tak pernah jadi menteri. Saya rasa penglibatan seorang menteri dalam konteks sukan Malaysia ni penting untuk dilihat. I think ada dua jenis pemimpin secara keseluruhan. You either are a leader that happens to the world or the world happens to you. Seorang menteri sukan dalam temasya sukan Olimpik has to be a leader that happens to the world. You need to be there, you need to be seen to be there, dan be seen to be somebody yang ada positive force dan juga positive effect kepada mood secara keseluruhan. Itu pandangan saya. If you are just a world happen to you type of leader, saya rasa then ada risiko. Kalau buat misstep, kalau ambil gambar dengan orang yang salah, maka anda akan kena kecap. So tanpa terlalu mendalam, itu pandangan saya je. Saya rasa faham apa yang Syahril cuba cakap, dan saya nak sambung sikit tanpa dilihat cuba memberi nasihat kepada menteri lah, sebab I'm very careful about this because I used to be there and I don't like to do this. Yeah, I'm sure you empathize sikit. Yes, I empathize completely because ada benda yang kita boleh kawal, ada benda yang kita tak boleh kawal, and I was there sebelum kita ke Rio 2016, sebelum kita dapat juara dunia pada tahun 2017, kemenangan Sukan SEA tahun 2017. Saya pun melalui tahun 2014 Sukan Asia di Korea, Sukan Commonwealth di Scotland yang tak berapa cemerlang dan kena kecam juga. So I've been there. So I know 100%. Tetapi macam Syahril kata, menjadi Menteri Belia dan Sukan ini mestilah seorang yang proaktif dan bukan seorang yang saya tak nak sebut benda ni lah, perkataan ni, tapi untuk memudahkan pemahaman orang ramai, perkataan ni memang tepat diguna. Dia kena seorang menteri yang proaktif dan bukan seorang menteri yang tai chi. Kalau seorang menteri yang tai chi, yang kata oh, ni bukan saya, ni bukan saya lantik, ini orang lain yang pilih, Persatuan Olimpik ataupun Majlis Olimpik Malaysia dipilih melalui undian oleh semua persatuan sukan, jadi saya tak boleh buat apa. Saya rasa that's not going to cut it lah, because you are the minister. Saya pun menteri dulu dan saya berdepan dengan seorang Presiden Majlis Olimpik Malaysia yang berpuluhan tahun berada di situ sebelum Noza lah, iaitu Tengku Tan Sri Imran. Dan beliau bukan hanya Presiden Majlis Olimpik Malaysia, beliau adalah ahli IOC, International Olympic Committee. He was a big beast lah, seorang makhluk besar dalam dunia sukan. So kalau Menteri Sukan menjadi makhluk yang kerdil dari segi dia punya dia punya presence dan tidak berani untuk berdepan dengan makhluk-makhluk besar dalam persatuan sukan ni, then orang akan pijak you lah. Dan you punya excuse adalah, well, you know, saya tak boleh nak buat apa. Dan saya pun baca kenyataan daripada menteri hari ni, dia kata, oh, saya hanya boleh buat apa yang saya boleh kawal. That's not good enough, because sukan di Malaysia ini, dia ada banyak pemegang taruh. Dia ada Majlis Olimpik Malaysia, Majlis Paralimpik Malaysia yang memang bebas, tetapi mereka bergantung kepada KBS sebab sebahagian besar daripada peruntukan pelaburan sukan di Malaysia dibiayai oleh kerajaan. That's your leverage. That's your leverage. Dan persatuan sukan ni di bawah Majlis Olimpik Malaysia, persatuan sukan bola sepak, badminton, basikal dan sebagainya, diorang semua ni adalah dipimpin oleh taiko hebat. You know, I mean, these are either ex-politician or failed politician or business people. So bukan senang untuk kawal diorang ni. So kalau you tak dapat, if you're not willing to get your hands dirty and go up against them and say, okay, you think you're a big beast, kau ingat kau ni besar, aku pun besar juga sebagai Menteri Belia dan Sukan, then you're not going to get success. Yeah? So saya harap jika diteruskan sebagai Menteri Belia dan Sukan, dia kena beranikan diri lah, dan jangan hanya kata oh ini bukan saya punya bidang, ini orang lain yang pilih dan sebagainya. Saya seru kepada Persatuan Sukan, pilihlah pemimpin yang terbaik. No, make it happen. Make it happen. Ya, walaupun tak boleh ada campur tangan daripada kerajaan dalam Persatuan Sukan, tapi ada banyak cara untuk kita ni. So itu satu bab. Yang kedua, Syahril, adalah saya harap bahawa struktur RTG ni dimantapkan lagi, ya. Dulu kita ada Road to Rio. Lepas Road to Rio, saya tukar jadi Command and Control Committee, di mana setiap atlet di layer podium yang teratas itu,
kita pastikan bahawa ada monthly reporting kepada menteri sebagai pengerusi jawatankuasa tersebut. Hanayo pengerusi bersama dengan Noza sekarang ni, tentang dia punya progress, keperluan mereka, pendedahan kejohanan mereka, pertandingan mereka, dan yang paling penting, we track, katalah Anik Kasdan hari ni, kita akan track pemenang pingat emas, perak, gangsa, yang kelima, yang keenam daripada Tamasya Olimpik sampailah ke Olimpik LA, dan juga kemunculan orang baru. Kita akan track prestasi mereka, dan kita akan track Anik Kasdan daripada tahun 2024 sampailah 2028, benchmark dengan dia orang ni semua berdasarkan kepada pertandingan, sebab angkat berat adalah objektif, how heavy you can lift, then we know whether he's on the right track. Dulu saya buat program podium, Syaril, saya letakkan di bawah ISN, Institut Sukan Negara. Ini cerita panjang lah, mungkin tak sempat untuk kita bincang pada episod kali ini. Saya letak program podium, this is elite athletes. Program podium hanya untuk atlet yang boleh menang pingat di Olimpik, Sukan Asia dan juga Sukan Commonwealth. Boleh masuk program podium, allowance tambahan. Tetapi yang lebih penting daripada allowance tambahan, saya letak di Institut Sukan Negara supaya mereka dapat support services of sports science, sports medicine, sports nutritionist, sports psychologist. Sebab bagi saya, at the elite level, you should not be in MSN. MSN bolehlah buat pelapis, MSN bolehlah buat penyelarasan untuk atlet-atlet biasa. Tetapi bila mereka dah sampai tahap yang paling tinggi lagi, MSN bureaucracy is not good enough. Mereka perlu berada di Institut Sukan Negara. Namun demikian, selepas saya meninggalkan KBS, benda tu menteri yang baru yang datang, dia pada awalnya dan mungkin sampai ke hari ini tidak berjaya untuk menjadi big beast, makhluk yang besar, dan beliau tenggelam dalam lautan makhluk-makhluk besar Majlis Sukan Negara, dan beliau telah setuju untuk kembalikan program podium kepada MSN. So coming back to the point, kena ada, that macam apa Syaril kata, it happens to you, happen. You happen to the world, don't let the world happen to you. So you are happening lah. You have to happen to the world. Happening. Beri kesan kepada dunia, bukan dunia yang beri kesan pada you. Senang kata menteri kena happening lah. Kena happening. Okay, fine. Okay. So mungkin okay. Okay. Tapi kita nak ucapkan tahniah lah kepada seluruh kontingen Malaysia, terutamanya kepada atlet dan juga kepada jurulatih, staf sokongan yang terlibat dalam kontingen Malaysia ke Paris. Anda sudah pasti wira-wirawati negara, dan kami di KS ucapkan terima kasih atas perjuangan anda semua. Dan jangan kita lupa bahawa pada 2 minggu lagi nanti, atlet luar biasa kita, Paralimpik kita akan berjuang di Paris nanti, insyaAllah. Yang itu agak luar biasa kalau kita tak dapat pingat emas lah. Sekurang-kurangnya 2-3 pingat emas. But just to end it on a nice note lah, Syaril, not maybe nice note, but general note lah. What were some of your impressions of the Olympics in general? Some key moments, apa yang you suka, apa yang tak suka? The gender controversy. Yang boxer tu? Petinju daripada Algeria. Dan juga China. China tak silap saya seorang lagi. Kedua-dua finalis lah, yang didakwa ada kromosom XY, iaitu lelaki lah. Dan belum tahu apa sebenarnya realiti. Naratif yang kita dengar daripada the global south, if you like, negara-negara yang bukan barat, adalah ini satu lagi bukti diskriminasi, racism terhadap yang bukan kulit putih, yang bukan daripada blok barat. Maka kalau mereka menang, mesti disebabkan sesuatu yang luar biasa ataupun luar daripada yang sepatutnya, dan bukannya keupayaan mereka sendiri. Ada beberapa gambar-gambar petinju Algeria tersebut yang ditayangkan di media sosial menggambarkan bahawa kalau dia betul-betul adalah jantinanya perempuan, maka mana mungkin dia berpakaian seperti itu. Jadi banyak orientalis dan juga andaian-andaian yang saya rasa menghina lah terhadap individu itu, dan juga terhadap Algeria, andai kata benar mereka adalah wanita. Saya nampak kali ni, Syaril, naratif global south ataupun naratif negara-negara membangun versus negara-negara barat ni sangat-sangat ketara sekali lah di Olimpik kali ni.
Mungkin sebab yalah macam-macam masalah global dunia, persaingan antara China dan US yang semakin kemuncak, dan juga kehilangan moral authority negara macam Amerika Syarikat dan sebagainya. Saya pun rasa sangat tak selesa kadang-kadang tengok Olimpik kali ni, Syaril. Pertamanya Rusia tidak dibenarkan untuk bertanding, kecuali ada beberapa atlet yang declare sebagai neutral athlete, dia boleh bertanding sebagai individu, tapi Russia tak boleh bertanding. Kenapa? Kerana Russia kononnya invade Ukraine. Itulah sebab dia. Pada masa yang sama, negara durjana tu Boleh je. Elok je. Lawan dengan Syafidaus, nasib baik dia kalah. Bukan Syafidaus tapi yang itulah. Yang so yang dulu Russia pula tu. Betul lah dulu. Itu pun So di manakah konsistensi dia, Syaril? I mean, what is this? Tapi konsistensi adalah mangsa yang paling utama lah. 12 bulan kebelakangan ni kita dah tahu there is no consistency in the global order di bawah pimpinan blok yang itu. You tahu tak, I masih lagi ingat 2016 Rio. Pada masa tu kita ada seorang atlet yang terlibat dalam open water swim. Dan open water swim di Rio tu dia berenang di laut lah, di lautan Atlantik. Dan ada yang saya masih lagi ingat liputan akhbar daripada surat khabar media barat yang mengatakan bahawa tahap air ataupun kualiti air di pesisiran pantai Rio de Janeiro sangat kotor. Did you even see the Seine River? Yeah. I mean, I didn't see it during this time tapi tengok video dan gambar kan, ada atlet yang sampai muntah-muntah. Oh ya. I mean, this time in Paris. True. Tetapi diraikan sebagai satu kejayaan negara Perancis untuk beautify the river, sedangkan orang biasa tidak dibenarkan untuk berenang di River Seine sehingga tahun depan. Tapi dia paksa juga atlet. Tapi tak apalah sebab it's Paris, right? Paris. So Seine kalau ada sewage pun it's Paris, sebab you know. Paris. Mungkin one or two other points that I wanted to highlight lah. Iaitu final medal count, 40 goals for US, 40 goals for China. Hampir-hampir China dia cerminan kedudukan bola keranjang dunia. wanita, the last medal daripada US. Kalau France telah pun menang, China would be on top. Dan mungkin luar daripada Beijing, mungkin one of the first few times lah. And then there was this moment where don't know if you caught it, Sifan Hassan, seorang atlet daripada negara Belanda yang sebenarnya lahir di Ethiopia, dan dia menunjukkan kemenangan yang luar biasa sebab 3 pingat, 2 gangsa, satu dalam acara 5,000 km, satu lagi 10,000 km, pingat emas pada marathon, dan 5,000 dan 10,000 tu dia dah menang emas pada Tokyo. Dan yang paling luar biasa dan saya kagum sekali adalah pada upacara penyampaian pingat sempena dengan majlis penutupan, dia telah memakai hijab, satu tanda, mungkin tanda protes terhadap Perancis. And just one or two others lah. Pan Janle, iaitu perenang daripada China. He won the 100 meters freestyle and also the medley relay for China. Tetapi dituduh doping. Ada banyak liputan daripada media barat yang mengatakan bahawa no way anyone can swim that fast. Sedangkan dia melalui ujian doping lagi banyak daripada atlet daripada Amerika Syarikat. Arshad Nadim, javelin thrower daripada Pakistan, not funded, through a amazing Olympic record javelin, another great story. And of course, my favorite, Milian Lopez daripada Cuba yang menang 5 kali. He won in wrestling, Gusti 5 kali, gold medal in 5 Olympic Games. And I suppose the last one that I wanted to highlight was the 200 meter lelaki, di mana kita melihat satu kejutan, Tebogo daripada Botswana upset Noah Lyles. Noah Lyles keluar like the American superstar that he is, and everyone expected, America to walk away with 100, 200.
double goal, tetapi akhirnya terbogor, yang bila dia keluar pun dia tak belagak, dia keluar senyap-senyap aja. And you know, it's good to see. It's good to see these stories di mana mereka dapat tumbangkan the favourite or the so-called face of sports yang selalu didominasi oleh dunia barat lah. Good. Okay, so kita akan break seketika dan kembali selepas ini. Tada! This is the newest Jintel massage chair S5 Plus. What's so special about this massage chair? My personal favorite, the all-new humanized and intelligent massage roller, built with 5 different massage techniques. Always experiencing knee pain? Try the knee heat therapy program. This program provides an additional 30% coverage. Jintel S5 Plus has spiced out my life. Now it's your turn. Jintel. Selamat kembali ke episod 118 Keluar Sekejap. Saya sedang berduduk di atas kerusi urut Jintel S5 Plus. Dan kerusi saya adalah berbeza daripada kerusi Syaril. Nanti Syaril akan perkenalkan kerusi dia. Tetapi saya akan perkenalkan kerusi saya dulu. Kerusi saya iaitu S5 Plus ini adalah satu kerusi yang dikuasai dengan teknologi roda urut berdensity tinggi yang paling latest, seolah meniru aksi sentuhan manusia. Saya tak biasa dengan sentuhan manusia, jadi saya tak pasti, tapi I take their word for it. Roda urut HD ini mempunyai 12 cm protrusi tambahan pada bahagian leher dan bahu, dan faedahnya ia membolehkan urutan tisu secara mendalam, deep tissue, yang membantu pengguna mengurangkan tekanan badan, seolah pengguna berada di pusat urutan profesional meski mereka berada di rumah. Sekali lagi, saya tidak ada pengalaman. Saya hanya ada pengalaman atas kerusi ini. Yang kedua, Syaril, ada program Lullaby. Ini menyerupai pergerakan buaian dan juga sama seperti ibu yang sedang mendodoikan bayi untuk tidur. Ini saya tak ingat apa perasaan dia. Pergerakan buaian, teknik urutan memicit dan muzik latar yang menenangkan dapat membantu pengguna relax, mengurangkan tekanan mental, ini penting untuk kita, Syaril, dan melegakan tekanan otot dan memastikan anda mendapat tidur malam yang lena dan selesa. Mungkin kita hadiahkan satu kerusi ini kepada Menteri Belia dan Sukan kot. Yang ketiga, Syaril, kerusi Jintel S5 Plus ini, dia ada terapi haba lutut ataupun knee heat therapy. 30% liputan tambahan mengurut kedua betis dan lutut. Faedahnya, terapi heat ini dan refleksologi kaki secara keseluruhannya mampu membantu merenggangkan kekejangan sendi, melancarkan pengedaran darah. Darah, blood circulation. Fungsi ini amat berfaedah kepada warga emas seperti saya. Seperti saya. Ia dapat membantu mengurangkan sakit kaki mereka. Saya jenis yang sedar diri dan the world happens to me. I'm not sure. Okay. Namun demikian, kerusi ini adalah milik anda. Kerusi ini milik anda. Tahu? Sebab harga asal dia RM17,988, iaitu harga yang agak tinggi. Tetapi oleh kerana KS memperjuangkan harga rakyat, maka harga selepas diskaun tetapi terhad kepada 50 pelanggan pertama saja adalah RM6,988. Wow, Syaril. Berapa tu? 11,000 diskaunnya. 11,000. Ya. Dan kita bagi jaminan pulangan wang dalam masa 3 hari. Jika tidak berpuas hati, boleh dikembalikan kerusi ini selepas menerima stok dalam tempoh 3 hari. Kalau tak puas hati dalam 3 hari, boleh kembalikan benda ni. Ya? Dia wang bukan macam kerajaan lah, kena tunggu 5 tahun. Yang ini 3 hari, boleh kembalikan. Dan penghantaran percuma ke seluruh negara dengan jaminan waranti selama 3 tahun. Dan boleh juga membuat bayaran ansuran hingga 36 bulan. Dan yang paling penting sekali, kalau beli kerusi ni, dapat percuma miki kaki urut mesin dan cushion urut mudah alih edisi terhad yang berbaloi, kerana harga tu adalah RM5,200 lebih. Nanti kita akan ceritakan, dan kita akan ada bawah ni, ada grafik kat bawah ni, dia punya detail macam mana nak dapat offer ini. Okey, Syaril, apa lagi? Ya,
kita masuk dari topik sukan dan Olimpik ke topik kereta. Wow. Kedua-dua kita memandu kenderaan jenama ini. EV ini. Tetapi harapan setengah pihak bahawa bukan hanya kenderaan tersebut kita import dan kita pakai di sini, tetapi kenderaan itu boleh dibuat ataupun assemble bahasa Melayu, dipasang di Malaysia. Nampaknya harapan itu tidak kesampaian kerana pada 6 Ogos 2024 laporan telah mendakwa Tesla telah membatalkan rancangan untuk bina kilang kenderaan elektrik di Asia Tenggara, termasuklah di Thailand, Malaysia dan Indonesia. Sebaliknya hanya fokus untuk pembangunan stesen pengecasan di rantau ini. Laporan itu yang berasal dari The Nation memetik sumber kerajaan Thailand yang tidak dinamakan. Belum lagi mendapat pengesahan rasmi dari Tesla. Tak ada juga penafian daripada Tesla. Saya rasa setakat hari ini kita boleh anggap dan andaikan berita itu sahih bahawa Tesla tidak akan membuka kilang di Malaysia. Ini telah mengundang banyak sindiran, kritikan, persoalan kerana ini bergantung pada memori kita, KJ. Setengah memori akan katakan bahawa seperti mana ditegaskan oleh Menteri MITI Tengku Zafrul, tak ada pun sebarang komitmen secara rasmi dari Tesla bahawa akan buka kilang di Malaysia. Tapi kalau memori lain yang juga sama valid, yang sama benar, ada beberapa kenyataan daripada pemimpin nombor 1 negara, PMX. Pertama, soal puluh-puluh ribu pekerjaan yang akan datang daripada Tesla. Maka dari segi logiknya, mana mungkin puluh-puluhan ribu itu datang daripada showroom ataupun membuat pengecasan, stesen pengecasan. Dan saya rasa ada juga kita terjumpa, ada orang tunjuk kat kita bahawa bukan setakat kita buat andaian berdasarkan kenyataan puluhan ribu pekerjaan, tetapi PMX sendiri pernah menyebut buka kilang di Malaysia. Adakah tepat video yang kita lihat ataupun hanya jelmaan AI semata-mata? Jom kita tengok video tersebut. Elon Musk ini orang yang paling kaya di dunia. Elon Musk ni lebih kaya daripada negara-negara. Nak bawa dia cukup susah. Tetapi bila kita stabil, saya tak minta nak bercakap dengan dia, dia minta nak cakap dengan saya. Jadi pakai video conferencing, terus dia sebut dia Tesla tahun ini juga 2023 dia buka ibu pejabat di Cyberjaya, Selangor. Alhamdulillah. Semalam saya bincang dengan Bongbong Marcos, Presiden Marcos Junior, Presiden Filipina. 40 tahun dah tak ada presiden datang untuk bilateral. Dia datang. Wah, dia kata, Anwar, Prime Minister Anwar, how is it that Elon Musk finally decided to come to Malaysia? Dia pun rasa kagum dengan kejayaan kita. Alhamdulillah. Untuk apa? Bila dia datang, buka pejabat, syarikat, kilang untuk kenderaan elektrik yang baru, kita boleh ambil anak-anak kita puluh ribu kerja dengan kita. Saya tak kerja di situ. Saya tak dapat allowance, saya tak sakau daripada dia. Okey Syahril, itu bukan AI, Artificial Intelligence, itu AI Anwar Ibrahim. Dia sebutkan kilang. Dia sebut kilang. So, tetapi to be fair to PMX, itu kita dah cari dah. Saya rasa researcher semua dah cari. Itu hanya satu-satunya video ataupun majlis di mana dia sebut nak buka kilang. Di kenyataan rasmi, sidang akhbar rasmi, dia tak sebut. So kita hanya boleh simpulkan bahawa masa majlis tu dia tengah gebang lah, Anwar tengah best lah, tengah gebang, kilang ni. I mean PMX dia ada tendensi gebang ni adalah kan. And to be fair, mungkin itu
satu andaian yang berasas lah pada satu ketika. Ya. Mungkin dan dia I mean a politician, semua gebang kan. So tetapi to be fair to him, tak pernah dia kata dalam mode yang tidak gebang, mode yang lebih rasmi, dia tak pernah kata akan ada. Dan dia kata puluhan ribu ni bukan hanya daripada Tesla, tetapi yang melibatkan syarikat Elon Musk yang lain seperti SpaceX, Starlink dan sebagainya. Tapi tu pun sebab itu kita buat sedikit research, mungkin Syaril nak ceritakan, sebab mengikut kenyataan PMX dan juga Menteri MITI Saudara Datuk Seri Tengku Zafrul, pelaburan ini akan mewujudkan puluhan ribu peluang pekerjaan. So what's the latest, Syaril? So kita minta tim kita buat sedikit lah kajian supaya kita tak gebang semata-mata. Dan kita nak tengok apa sebenarnya yang syarikat-syarikat Elon Musk ni dah bawa kat Malaysia. Setakat 11 Ogos, kita mula dengan Tesla. Tesla Malaysia telah memenuhi beberapa keperluan utama di bawah program peneraju global kenderaan elektrik bateri BEV Kementerian MITI. Tesla ada apa? Pertama, dia dah tubuhkan Ibu Pejabat Malaysia, Pusat Pengalaman dan Pusat Khidmat. Basically showroom plus-plus lah. Nombor 2, mengerahkan 52 pengecas ultra pantas di pelbagai lokasi. So supercharger, I guess. Supercharger dah 52 di Semenanjung Malaysia. Ketiga, memastikan 100% tenaga kerjanya di Malaysia adalah rakyat Malaysia. Okay. Tak tahulah jumlahnya berapa, tapi 100% of the workforce is Malaysian. Dan keempat, bekerjasama dengan syarikat tempatan untuk infrastruktur pengecasan EV. Barangkali yang nak pasang supercharger tu, kontraktor dia Malaysian lah. Okay. Walau bagaimanapun, Tesla masih perlu, nombor 1, buka sekurang-kurangnya 30% pengecasannya kepada kenderaan elektrik bukan Tesla menjelang 2025. So dia masih ada masa lagi. Sekarang ni semua charger Tesla hanya untuk Tesla car sahaja. Malaysia minta untuk dia buka untuk orang lain. Kedua, mengupah dan melatih sekurang-kurangnya 100 pekerja mahir tempatan. Bukan puluhan ribu. Bukan puluhan ribu, 100 pekerja mahir 100. tempatan. Tapi satu okey lah, at least satu. Ya. Dan sediakan latihan untuk 5 pelajar setiap tahun. Wow, 5 orang setiap tahun. Ketiga, masih lagi perlu bekerjasama dengan 10 institusi pengajian tinggi atau pusat TVET. Sekarang ni dia dah kerjasama dengan 7. Keempat, masih perlu bincangkan rancangan masa depan untuk pembuatan tempatan dan inisiatif lain dengan MITI menjelang awal 2026. Tapi kalau dia dah cancel pembuatan tempatan ni, saya tak tahulah macam mana dia nak penuhi syarat ataupun permohonan nombor 4 mungkin ni. vendor parts, I guess ya. Okay, parts supplier yang boleh dibuat di sini. Mesyuarat pada 22 Ogos akan bincang pematuhan berterusan Tesla dan potensi kemas kini mengenai pelaburan mereka. Update lah. Yang kena tunggu pada 22 Ogos. Tapi itu Tesla KJ. Tapi macam KJ sebut, ada juga syarikat lain termasuk Starlink. Starlink ni dia punya satellite lah. Dia punya satellite. Komunikasi satellite. Komunikasi yang kita pernah bincang banyak episod yang lepas, di mana PMX dia umum terus. Jadi dia tak ada tender, tak ada apa. Dia terus bagi pada Starlink atas mungkin rasional bahawa kita nak pastikan hubung jalin, connectivity dan semuanya baik di kawasan luar bandar terutamanya. Pada 2 September 2023, Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Teo Nii Ching mengumumkan pemasangan 30 peranti internet satelit Starlink di luar bandar Malaysia dalam tempoh 1 tahun. Itu setakat 2 September 2023. Setakat ini, 10 unit telah diterima dengan 4 dipasang di UiTM Kuala Pilah dan pelbagai perkampungan orang asli. Setiap unit berharga RM11,000 dan inisiatif ini bertujuan untuk meningkatkan ketersambungan di kawasan yang kurang mendapat perkhidmatan. Pada 9 Mei 2024, Kampung Orang Asli Kerling di Hulu Selangor melaksanakan pembuktian konsep, proof of concept menggunakan Starlink untuk meningkatkan ketersambungan di mana gentian optik tak praktikal, fiber optik tak praktikal diguna Starlink. Perkhidmatan itu dengan kelajuan 45 ke 56 Mbps dijangka memanfaatkan lebih 250 penduduk. 11 Julai 2024, di Sabah, 10 daripada 40 unit Starlink yang dirancang telah dipasang di daerah terpencil sebagai sebahagian daripada 2 fasa POC oleh
SKMM. Penyelesaian sementara ini bertujuan menangani isu di kawasan yang belum diliputi oleh jendela, pelan rangkaian jendela dengan rancangan untuk tambahan 300 unit. So plan 300 unit di Sabah, sekarang ni dah 40 unit. So Starlink ni dengar macam dia lebih kepada pasang periuk untuk dapat liputan betul, internet lah. Saya tak nampak dia tak lah ada peluang pekerjaan ataupun pekerjaan. Pekerjaan dari segi katalah liputan itu menyebabkan seorang anak muda daripada orang asli Kerling dapat buat SPM dan sebagainya, sangat indirect lah. Yalah, ini bukan dimaksudkan masa tadi tu kan, masa yang ucapan tadi tu. So mana yang puluhan ribu tu, yang SpaceX? SpaceX tak tahu SpaceX apa jadi. SpaceX belum lagi kot. Belum lagi. So kesimpulannya Syaril, saya rasa bila ada pengumuman macam ni, okay, sebelum tu kita bagi yang positif dulu lah. Kita di show notes kat bawah ni ada link kepada tulisan daripada sahabat kita, saudara Ong Kian Meng, Dr. Ong Kian Meng, Much Ado About Tesla. Ini lebih kepada defense of what PM dia lah. Dia kata walaupun Tesla tak buka kilang di sini, tapi sebenarnya apa yang dibuat oleh PM tu bagus. Sebab kalau PM tak engage dengan Elon Musk dari segi optiknya, kita akan kalah kepada Thailand, kita akan kalah kepada Jokowi. Dengan adanya kemasukan Tesla, ia telah menyebabkan harga EV menurun sebab ada persaingan antara Tesla dan juga syarikat-syarikat EV ataupun kereta elektrik daripada China dan sebagainya. Dan dia kata ini juga adalah building relationship untuk masa depan lah, supaya kalau ada apa-apa pelaburan nanti, sama ada SpaceX, Starlink, Tesla, kita sudah pun berada di tempat yang hadapan. Tetapi pada satu sudut lagi Syaril, inilah apa yang Syaril satu ketika dahulu sebut, bahawa we have to have a way to ask the government. Ini kerja pembangkang lah yang mungkin mereka tak buat. Dari segi status report, jangan dia buat apa kenyataan-kenyataan yang tak ada faedah kepada rakyat. Buatlah kenyataan, kata okay, PM you umumkan puluhan ribu kerja daripada meeting dengan Elon Musk ni, tolong nyatakan mana. I mean, this is the status report that you were talking about, right? Jadi saya rasa sependapat dengan KJ dan artikel yang KJ nak kita tunjuk ni, iaitu daripada sahabat kita Dr. Ong, yang membuat putaran yang positif lah, bahawa ini ada, walaupun tak dapat, tapi ada kesan-kesan lain. Mungkin tambahan saya KJ lah, tadi KJ sebut berseluruh PMX mungkin dalam mood gebang dan sebagainya. So kalau kita nak tambah kepada putaran positif, ini memang kekuatan dan kerja dia lah sebagai seorang Perdana Menteri untuk menaikkan semangat orang Malaysia satu hal, tetapi menaikkan image Malaysia sebagai satu destinasi pelaburan. So I think itu niat dia, dan mungkin to a certain extent dia berjaya buat perkara tu. Cuma dua perkara KJ. Satu ialah jangan sampai mungkin credibility kenyataan-kenyataan pemimpin nombor satu kita mula diragui oleh orang luar. Itu perlu dielakkan sehabis baiklah, dan saya rasa belum sampai ke tahap itu. Cuma saya fikir mungkin ini sedikit pengajaran dan iktibar, bukan kepada PMX sebagai individu, siapalah saya nak minta dia bagi pengajaran pada dia, tetapi lebih kepada iktibar kepada seluruh kita sebagai pemimpin atau mereka yang masih dalam politik ni. Dalam membuat gebangan itu, pastikan bahawa jangan sampai terlalu kerap realiti dengan gebang itu jauh berbeza. Kerana ia akan memberi kesan bukan sangat serangan dalam media sosial, tapi takut pihak di luar, pelabur-pelabur yang kita nak cuba tarik ni, mula kata tak ada credibility apa yang dikatakan oleh mana-mana kenyataan itu. Dan sambungan daripada kenyataan saya ni KJ ialah respon PMX setelah ditanya, dan ini yang membuat saya sedikit khawatir sebenarnya, iaitu jawapan beliau apabila ditanya apa jadi dengan Tesla ialah Tesla tak dapat menyaingi EV daripada China. Weird statement. Saya rasa dengan penuh hormat, itu bukan peranan seorang Perdana Menteri untuk memberi ulasan tentang alasan ataupun ulasan tentang prestasi syarikat. Patutnya mungkin boleh bagi jawapan yang lebih neutral, ataupun kita cakap kita akan minta penjelasan daripada Tesla, dapatkan kepastian dan kita akan beri maklum balas, dan bukan keputusan kita.
itu semua boleh lah. Jawapan yang saya rasa lebih okey. Tetapi bila dia cuba nak masuk dan mengatakan tentang untung rugi sesebuah syarikat dan cuba merasionalkan keputusan syarikat itu untuk pihak syarikat itu, saya rasa tak berapa kena. Dan takut ditafsir macam-macam kerja. Saya takut mungkin niatnya hanya untuk respon kepada kritikan, tetapi boleh disalah tafsir oleh orang luar. Boleh ditafsirkan macam, oh, ni satu lagi bukti bahawa Malaysia dah mula dekat dengan China dan menjauhi daripada Amerika Syarikat. Walaupun itu mungkin bukan apa yang cuba disampaikan. Ataupun mungkin dia tak sempat nak fikir. Dia boleh take credit dengan mengatakan bahawa dengan keputusan mengecualikan Tesla daripada keperluan AP dan juga ada local partner, dia telah berjaya untuk membuka pasaran yang terbuka yang boleh menurunkan harga EV sebab ada saingan yang terbuka antara China dan Tesla. Actually, that's a good point. Contoh BYD. That, the policy decision untuk memberi pengecualian kepada Tesla, kelonggaran menyebabkan cheaper cars. Itu betul. Quick win. Quick win. So saya rasa respon-respon yang off the cuff ni kadang-kala mungkin dilihat agak janggal. Dua respon off the cuff, satu puluhan ribu dan juga buka kilang lama. Yang baru-baru ini ialah respon off the cuff yang mana dilihat saya rasa mengeluarkan kenyataan yang mungkin kurang sesuai sebagai seorang PM dan bukan sebagai pengulas Bloomberg. Okay, Syaril, sebelum kita take a break, ada satu lagi isu yang bukan sangat ekonomi lah, tapi ada kesan kepada ekonomi negara, dan mungkin untuk segmen ketiga kita bincang isu politik sikit. Ini adalah keputusan yang sangat-sangat, ramai yang tak tahu tentang keputusan ni, but it's actually crazy situation that we find ourselves in. Saya berpeluang untuk jumpa BMX tahun lepas. Satu tu ada gambar lah di Kementerian Kewangan. Satu lagi saya jumpa dia di Pejabat PM. So dia ada minta pandangan berkenaan dengan itu dululah, sekarang dia tak minta pandangan lagi. Tapi dia minta pandangan tentang pengurusan ekonomi, cabaran dan sebagainya. Dan saya masih ingat, selain daripada beberapa cadangan berkenaan dengan pengurusan ekonomi, saya ada sebut kepada beliau, pada waktu tu mungkin baru beberapa bulan jadi Perdana Menteri, saya maklumkan kepada PMX, saya kata, ada satu keputusan mahkamah yang Datuk Seri perlu tahu. Ini berkenaan dengan satu bidang tanah yang sangat luas, 260 ekar lebih, iaitu di sekitar Jalan Duta, dan kes mahkamah ini yang dibawa sejak tahun 80-an kalau tak silap saya, tetapi sebenarnya telah mendapat penghakiman pada tahun 2009. Saya ingat sebab saya masih lagi dalam Jemaah Menteri pada waktu itu. Datuk Seri Wan Junaidi, sekarang ni Tun Wan Junaidi, adalah Menteri Sumber Asli. Jadi dia telah memberi taklimat kepada Kabinet, di mana senang kata kerajaan hilang tanah ni, Syaril. Dan tanah ni, untuk makluman pendengar dan penonton keluar sekejap, saya rasa orang yang datang ke KL ni akan tahu tempat ni. Sebab tempat ni ikonik. Tanah 260 lebih ekar ni, di atas tanah itu ada Masjid Wilayah Persekutuan, ada Stadium Hoki Tun Razak, IKIM, Institut Kefahaman Islam, Kompleks Lembaga Hasil Dalam Negeri, dan beberapa bangunan-bangunan kerajaan yang lain. Kalau orang lalu Jalan Duta, dia akan nampak kompleks ni dan ataupun tanah tersebut. Dan pada tahun 1956, Kerajaan Selangor telah mewartakan pengambilan tanah seluas pada waktu itu 225 ekar milik Semantan Estate Sendirian Berhad bagi maksud awam yang dikenali sebagai Diplomatic Enclave di bawah kanun tanah negara. Tetapi to cut a long story short, Syaril, pada 29 Disember, sebab ada kes mahkamah antara Semantan Estate dengan kerajaan, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah memutuskan bahawa, ini pada tahun 2009, Syaril, SESB, ini pemilik asal kepada tanah tersebut, yang mana kerajaan telah mengambil alih tanah tersebut pada tahun 50-an, 56. Dia buat ruling, judgement, SESB mengekalkan kepentingan beneficial ke atas tanah tersebut yang telah diambil secara tidak sah oleh kerajaan Malaysia dan berhak mendapat pemilikan tanah tersebut. It's crazy.
Kerajaan Malaysia membayar SESB Mensa Profit ataupun keuntungan sebagai ganti rugi bagi pencerobohan yang akan ditaksirkan oleh penolong kanan pendaftar Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, dan kerajaan Malaysia membayar kos guaman. Kerajaan Malaysia merayu pada tahun 2009. Saya masih lagi ingat rayuan ni sebab masih lagi dalam kabinet bosku. Mahkamah Rayuan menolak rayuan pada Mei 2012. Permohonan Mahkamah Persekutuan juga telah menolak rayuan tersebut, dan permohonan semakan semula judicial review telah ditolak oleh Mahkamah Persekutuan. Dan perkara ini sekarang ini sudah pun menjadi satu bualan semula sebab kerajaan sekarang ini diarah, sekarang ini diarah setelah dibuat rayuan, setelah dibuat semakan dan sebagainya. Kerajaan telah pun diarah oleh mahkamah untuk menyerahkan tanah tersebut kepada, maknanya keputusan yang beberapa tahun tu dah dibuat sekarang ni diaktifkan lah. Diarahkan untuk mengosongkan dan untuk menyerahkan tanah tersebut kepada SESB. So I remember I told him because saya track case ni daripada dulu, daripada saya masa kabinet. Saya masa tu Menteri Belia dan Sukan, tapi saya tahu bahawa if we did not have a contingency plan, whatever that was lah, change the law, whatever it was, saya masa ingat we've suggested, saya telah mencadangkan dan beberapa menteri telah mencadangkan, Sri Najib pun setuju untuk kita offer to settle the case out of court. Dan kita telah pun setuju dengan satu angka, tetapi angka yang diminta itu terlalu besar. So that's why kita cuba the judicial route. Dan sekarang ini, I don't know, PM ada sebut bahawa kerajaan hormati tetapi risau implikasi serius. Berapa bilion ni rasanya kerja kalau betul dia buat taksiran ni? This is 3-4 maybe. Risau lagi besar. Yeah, could be. Dan apa akan jadi kepada bangunan-bangunan termasuk masjid wilayah persekutuan yang ada di dalam tanah tersebut, bidang tersebut. Sebab itu PM sebut keputusan ini pada pandangan kerajaan jika dijadikan presiden untuk kes pertikaian tanah sama ada sebelum atau sejak merdeka akan menjadi huru-hara. Atas sebab itu beliau berkata ada keperluan untuk melihat semula dari sudut perundangan dan Jemaah Menteri akan memperhalusi perkara tersebut pada minggu hadapan. Tapi I don't know what can be done. Bukan nak saya kata I told you so, tapi saya maklumkan kepada PM last year this is going to come. Tapi saya tak pasti sama ada apa-apa yang telah pun dibuat ataupun tidak syariah. Tapi this is serious don't know kalau ini soalan asas yang tak apa bijak, tapi how did the AG's office maybe membenarkan benda ni sampai ke tahap ini? Atau memang tak ada pilihan lain? Ya, kita terpaksa melalui proses undang-undang. Adakah identiti SESB ni akan dibongkarkan satu ketika nanti? It's known. People who are in the know them. It's a family. Saya tak tahu, dan bukannya saya nak umumkan di sini kalau saya tahu pun, tapi adakah satu hujah bahawa in the public interest the names of these plaintiffs should be known? Yeah, possibly mungkin. Syariah, saya just check cepat-cepat Ni bukan hanya penilaian, ni the total profit. Foregone profit between 1957 and 2021 is 3.1 billion. That's just the foregone profit. Belum lagi nilai hari ni. Nilai tanah ini. So kita tak ada apa-apa solution, cuma nak bangkitkan benda ni. Sebab bayangkan kalau diserah semula kepada SESB, pertamanya apa yang akan berlaku kepada bangunan macam masjid, macam IKIM, of course. And I was interested in this case, Syaril, sebab stadium hoki, dan kalau tak silap saya stadium tenis juga berada, kompleks sukan tenis juga berada di atas tanah tersebut. Dan waktu saya berada di KBS, saya nak bangunkan semula tanah tersebut sebab stadium hoki dengan stadium gelanggang tenis Jalan Duta tu kalau pergi agak dated lah. So I wanted to, and then I was advised by KSN then, almarhum Tan Sri Ali Hamzah, dia kata memang ada court case. That's why it came up. That's why it came up. So satu yang itu, yang kedua,
kalau dapat kepada tangan yalah SASB sebagai pemilik asal, is going to cause a seismic shift in the KL property market. Yeah, Huh? for sure. I mean, Yeah. Jam. Jarang kita jam tapi ni jam. Okay, mungkin kita break seketika untuk diurut. Dan kita urut sebab pening, dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 118 Keluar Sekejap, di mana setelah berbincang satu topik yang membuntu kan, saya dan KJ telah pun berehat beberapa minit untuk diurut oleh kerusi Jintel, dan kerusi saya dan kerusi KJ ni berbeza. Kerusi saya up sikit je lah. Kalau tadi KJ punya S5 Plus, saya punya S6 Plus. S6 Plus 8 hands wellness chair. 8 hands. Kenapa 8 hands? Sebab dia mempunyai roda urut 8 tangan yang dibahagikan kepada 2 bahagian. Atas badan iaitu bahu dan leher, dan bawah iaitu pinggang dan punggung. Urutannya seolah-olah 4 tukang urut sedang mengurut seluruh badan pada masa yang sama. Berbeza daripada KJ, saya ada pengalaman pergi ke tempat urut yang halal, yang biasa ya. Tapi tak pernah lah sampai 4 tukang urut yang mengurut saya pada satu ketika. Dari kerusi ini seolah-olah 4 orang yang sedang mengurut pada masa yang sama. Faedahnya boleh membantu mengurangkan sakit otot dan kekakuan otot di bahagian leher dan pinggang. Satu lagi perkara yang ada dalam kerusi S6 Plus 8 Hands Wellness Chair ni ialah dia ada program Thigh Stretch 230 degrees, 230 darjah dia punya stretching yang disyorkan oleh Datuk Seri Master Chris Leong yang menjadi perunding kepada Jintel. Kenapa dia panggil Thigh Stretch 230 degrees? Kerana memberikan regangan seluruh badan untuk melonggarkan ketegangan otot, meningkatkan kekuatan otot serta flexibility sendi. Dan satu lagi komponen yang baik tentang kerusi ini, ada AI Fatigue Bioscan. Jintel pun dah mula menggunakan kecerdasan buatan. Macam mana? Dia boleh kesan kadar denyutan jantung, nadi, oksigen darah dan indeks kelesuan badan kita. Kalau kita letak jari dalam panel atau atas panel biometrik selama 30 saat, dia akan mengaktifkan. Tak boleh nampak lah sebab benda ni kamera tak nampak, tapi saya letakkan jari saya 30 saat, dia aktifkan sistem ini. Dengan bacaan, dia boleh sediakan program urutan automatik yang sesuai dengan kita berdasarkan semua yang dia dapat kira tadilah, denyutan nadi, oksigen darah, indeks kelesuan. Dia boleh program, customize program. Sama seperti kerusi S5, untuk pendengar dan penonton setia Keluar Sekejap, kerusi S6 ni pun ada promosi dan special for Keluar Sekejap. Jaminan pertama sama, jaminan pulangan wang dalam masa 3 hari. Jika tak puas hati boleh pulang. Penghantaran percuma ke seluruh negara. Garanti atau warranty selama 3 tahun. Harga asal dia up sikit lah sebab ni S6 bukan S5 Harga asal dia RM29,988. RM29,988. Tetapi harga selepas diskaun terhad kepada 50 pelanggan pertama yang menonton Keluar Sekejap ini, harganya RM11,988. So just discount nak clarify, 50 untuk kursi Syara, 50 untuk kursi saya. So ada 100 lah penerima, betul? 100, Sedang menonton, kita tengok kawan-kawan Jintel kita mengangguk, maknanya 50 S5, 50 S6 dengan harga S6 macam saya sebut tadi, instead of hampir RM30,000, dia menjadi RM11,988. Boleh buat ansuran sehingga 36 bulan, RM333 sebulan. Dan juga mendapat siapa yang beli melalui melalui kod ataupun cara Keluar Sekejap yang kita akan tunjukkan ini,
akan dapat percuma Mickey kaki urut mesin dan kusyen urut mudah alih edisi terhad yang berharga biasanya RM5,276 dapat percuma. Diskaun RM18,000 basically, dan juga mendapat benda percuma harga lebih RM5,000. Inilah 2 tawaran kerusi urut yang hebat, dahsyat Jintel bersama dengan Keluar Sekejap. Ya, saya harap pendengar kita akan berebut peluang ini sempena dengan kempen Hari Kemerdekaan daripada Jintel. Dan rakan-rakan Jintel kita KJ mengesahkan dalam episod asal kita beberapa bulan yang lepas, kita ada tawaran yang serupa dan puluhan pembeli telah menggunakan. Itu bukan gebang Ni bukan gebang. Okay. Tak tahulah kalau dia gebang kita kan. Tapi takkan dia gebang kita kan. Kalau dia buat apa dia datang balik kalau tak berjaya? Betul. Dia datang balik kerana berjaya. Yes. Menjual puluhan kerusi Jintel melalui Keluar Sekejap dengan diskaun hebat dan dahsyat tersebut. Okay. So, segmen yang terakhir kita biasalah kita kena cakap politik sikit. Jadi Syaril, kita nak cakap politik, mungkin kita mula dengan yang tak berapa panas dululah. Kita mula dengan sahabat-sahabat kita, sahabat-sahabat Malaysia Kini. Malaysia Kini. Ni dah jadi sahabat Ya, sebab kita press kan. kita dah jadi media. KS kita media. Tapi kita tak ada pas media. Bobby macam mana Bobby? Boleh. Kita kira news lah kan? News analysis. Okay. Kita media lah, media. So orang petik kita. Kita up sikit dari blogger. Up sikit daripada blogger. Ya. So kita sempena dengan KS Media. Syarikat kita pun KS Media kot. Anyway, sempena dengan kita identify diri kita sebagai media. Kita nak bersolidariti lah dengan pihak media. Gerakan Media Merdeka, GERAM, dan National Union of Journalists Malaysia NUJM tegas membantah sebarang usaha yang boleh mengancam hak wartawan untuk melindungi kerahsiaan identiti sumber yang tidak dinamakan, anonymous. Ini berkenaan dengan tradisi seorang reporter lah. Reporter ni dia tak boleh mendedahkan sumber dia. Ya, sebab itu etika wartawan nombor 1, antara yang paling tinggi lah. Betul apa Bobby? Tak boleh kan? Tak boleh. Apa dia? Kalau sumber tak nak dinamakan, kita tak boleh namakan. Betul. Ya, kalau sumber tak nak dinamakan, tak boleh. Dan dia akan protect dia punya sumber. Sampailah dia, kalau dia terpaksa masuk penjara pun dia akan masuk penjara. Di negara lain, itu etika yang sebenarnya lah. Etika yang sebenar lah. Sebenar. So, kes ini mengancam etika dan kebebasan media sebab dia bermula dengan satu laporan berita yang disiarkan oleh Malaysia Kini. Ya, Malaysia Kini. Malaysia Kini telah pun membuat satu laporan yang mengatakan spekulasi kerana dia ada source, dia ada sumber. Ibu pejabat Bukit Aman, Polis Bukit Aman didakwa merancang rombakan besar-besaran kepimpinan tertinggi PDRM dengan beberapa pegawai kanan dijangka dipindahkan keluar daripada agensi tersebut, dan dia namakanlah beberapa pegawai kanan yang akan dikeluarkan. Tak perlu kita sebut, nanti kita kena panggil pula. Tetapi apa yang menjadi agak membimbangkan sedikit Syaril adalah polis telah memanggil 3 wartawan Malaysia Kini berhubung dengan berita tersebut, dan mereka telah pun disiasat, dan antara lain mengikut Malaysia Kini bertanyakan mengenai identiti sumber yang dipetik dalam artikel tersebut. Walau bagaimanapun ketiga-tiga wartawan tersebut daripada Malaysia Kini, iaitu saudara Syahrin Aizat, saudara Haris Muhammad dan saudara Nanta Kumar, mereka enggan mendedahkan identiti sumber berkenaan. Dan perkara ini telah disampaikan oleh peguam yang mewakili mereka. Susulan daripada itu, KPN, IGP kita Tan Sri Razarudin telah menyifatkan spekulasi mengenai rombakan itu sebagai tidak benar kerana tiada kenyataan rasmi dikeluarkan oleh Bukit Aman. Kalau stop dekat situ saya rasa okey kot. Kalau IGP kata tak benar dan jangan sebarkan spekulasi. Tetapi masalah dia, Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rusdi kemudian mengesahkan kes itu disiasat mengikut 505B Kanun Keseksaan,
dan juga Seksyen 223 Akta Komunikasi dan Multimedia. Seksyen 505B berkenaan dengan niat hendak menyebabkan atau mungkin menyebabkan ketakutan atau kegentaran kepada awam atau kepada mana-mana golongan awam supaya seorang itu mungkin terdorong melakukan kesalahan terhadap negara ataupun ketenteraman awam. Ni besar dia. Dia punya tajuk dia besar. Sabit kesalahan membawa kepada hukuman penjara tidak lebih 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia pula berkenaan kesalahan menggunakan kemudahan rangkaian itu atau perkhidmatan rangkaian secara tidak wajar. Sabit kesalahan membawa hukuman penjara setahun atau denda sehingga RM50,000 atau kedua-duanya sekali. Syaril, ini just berita kata ada rombakan dalam agensi je. Dan tiba-tiba mereka dipanggil dan disiasat di bawah kanun keseksaan dan juga Akta Komunikasi. I mean, kalau bagi saya lah Syaril, macam saya kata tadi, kalau Tan Sri Nazarudin sebagai IGP just deny, kata ini kenyataan, kita hormat, okay, finish, end of story, tak perlu kita sambung. Tapi adakah ini a bit over the top? I mean, saya rasa daripada dulu banyak berita tentang rombakan kabinet yang tak betul pun tak pernah kita heret wartawan sebab membuat spekulasi tentang rombakan kabinet. Sedangkan rombakan kabinet tu ada kesan kepada ketenteraman awam juga, terutamanya kepada ketenteraman awam parti-parti politik yang terlibat. So I don't know, of course lah ada kenyataan daripada menteri-menteri yang tu biasalah. Biasa, tapi mungkin kali ini Menteri Komunikasi on point sikit lah. Sebab dia kata okay, polis berhak siasat, tapi dia mengatakan bukan hanya dia kata wartawan pula berhak lapor, tapi saya tengok quotation dia kata kalau kita rujuk kod etika kewartawanan yang telah diterbitkan, itu pun mungkin ada orang sindir kod tersebut, tapi Yang Berhormat Fahmi Fadzil dalam konteks ni dia kata memang kita beri penegasan wartawan mempunyai hak untuk kerahsiaan sumber tak jadi masalah. So sekurang-kurangnya dalam hal ini menteri agak jelas bahawa dia tak minta dan dia tak menyokong sebarang percubaan daripada mana-mana pihak untuk memaksa wartawan mendedahkan sumber kalau tak mahu dedahkan. So I guess yalah, sebagai menteri takkan dia nak memanaskan keadaan. Dia kata okey, polis memang berhak siasat dan kita pun setuju polis boleh siasat sesiapa yang polis hendak siasat. Tapi dalam konteks ini saya rasa kita semua sependapat dengan menteri pun bahawa kerahsiaan sumber tu, walaupun KJ kita kedua-dua, mungkin KJ lebih daripada saya, pernah menjadi mangsa ataupun terkena dengan laporan-laporan yang tak sedap tentang kita daripada sumber yang tak pernah dinamakan. Dan kadang-kadang kita terfikir juga, betul ke ada sumber ini? Betul ke laporan ni? Tapi that's part of being a public figure. Yeah. Dan saya rasa datang dengan it comes with the terrain lah. Cuma kita tak nak benda ni. Ya, saya setujulah bila kalau ada polis report kena siasat dan sebagainya. Cuma saya tak berapa senang sebab kita tak nak ada climate of fear lah. Kan? Walaupun laporan polis kena disiasat dan sebagainya, tetapi itu menyebabkan ketakutan. Ya. Hari tu kita dah bagi keterangan berkenaan dengan satu episod KS yang melibatkan Sanusi. Yang terkini, you dah bagi keterangan dah? Belum. Saja nak ceritalah kepada pendengar dan penonton KS, kita pun kena bagi keterangan juga. Dan polis sangat profesional. Sangat profesional. Tapi bila bagi keterangan, bila dah ada polis report against you, ini bukan benda yang selesa ataupun mudah. Walaupun polis yang datang, IO yang datang sangat profesional, sangat bagus. Tetapi yalah, kita pun risau juga kan. Kod ada apa-apa dia tersangkut kat sini. Sebab yang latest yang kita nak kena bagi keterangan ini adalah berkenaan dengan interview dengan Premier Sarawak. Premier Sarawak. Sebab kita tanya soalan yang kata adakah Sarawak menganggap diri country within a country. Sebab kan ada orang melaporkan lah. Ada orang melaporkan kita seolah-olah kita ni nak memperjuangkan pemisahan dan sebagainya. So I wouldn't say harassment, tetapi dia create uncomfortable feeling di kalangan news agency termasuk KS. Dan saya harap benda ni berhenti di situ lah. Walaupun polis berhak untuk siasat, tapi kita harap dia berhenti dekat situ lah. Sebab saya rasa tak ada pun benda ni menimbulkan huru-hara di kalangan rakyat dan sebagainya. So okay, kita dah dan kita harap bahawa tak ada climate of fear lah. Itu yang point dia, tak ada climate of fear.
dan orang yang nak menjadi sumber ni dia yakin bahawa kerahsiaan mereka itu dijaga dengan kemas dan dijaga dengan baik. Sebab kita pun ada sumber juga, ramai juga yang bocor benda kat kita. So kita pun tak boleh lah nak review dia orang siapa kan. Ya. Okey, kita nak tutup dengan tapi sebelum topik yang KJ nak tutup KJ, daripada spekulasi rombakan yang telah membuatkan wartawan Malaysia kini disiasat, ada satu lagi spekulasi keluar hari ni, rombakan kabinet. Ni tak ada dalam persiapan perancangan kita untuk episod ni, tapi KJ agak-agak itu spekulasi yang berasas ataupun tak berasas? Saya rasa benda tu dah dapat satu komen ala-ala penafian lah daripada PM kan. Dia kata, dia lebih kurang kata saya pun tak dengar ada rombakan kabinet. Tapi saya penafian daripada Perdana Menteri berkenaan dengan rombakan kabinet ni kita kena ambil dengan a pinch of salt lah. Ya, sebab hanya seorang saja yang tahu tentang rombakan kabinet ni, dia Perdana Menteri. So takkan dia nak kata yes, takkan dia nak kata no, ya. Mungkin ada, mungkin tak ada. So kita tengoklah, tapi dia agak luar biasa sikit lah sebab last rombakan bila? Disember. Disember. So kita sekarang ni Ogos, tak sampai setengah tahun. Melainkan ada orang yang betul-betul mengecewakan dia lah, PMX. Dan saya tak pasti ada orang yang mengecewakan PMX sampai ke tahap itulah, sampai ke tahap 8 bulan tahap itu. Okey, nak tutup dengan yang paling panas sekali. Syaril, selama ni kita telah pun membuat andaian bahawa sipulan-sipulan adalah dalang kepada gerakan Sheraton. Ya, tak sebutlah sipulan ni. Ya, ada yang pernah datang ke KS pun. Azmin. Tetapi dan tak ada siapa yang selama ni suka dituduh sebagai dalang KS ni, dia dalang KS pula, dalang Sheraton. Sheraton Move, ya. Tetapi beberapa hari yang lepas dah terjawab. Sebab orang tu sendiri mengaku. Claim lah. Dia claim. Claim baik. Dia yang menjadi dalang kepada Sheraton Move. Siapa dia, Syaril? Thanos dan MVP sepanjang zaman, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Mendedahkan dirinya adalah dalang utama menjatuhkan Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri ketika itu untuk menyelamatkan parti UMNO daripada diharamkan. Jadi dalam dia claim pun sempat lagi dia double claim untuk mengatakan bahawa ini semua pengorbanan. Menurutnya tindakan luar biasa terbabit terpaksa dilakukan untuk menolak Dr. Mahathir yang ingin mengharamkan UMNO. Ini quote kenyataan beliau apabila mengetahui UMNO mahu diharamkan dan ini disahkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika di Ilmu Janda Baik. Kertas pengharaman telah berada di atas meja Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin ketika itu. Jadi dalam situasi itu, tentunya semua ahli apatah lagi kepimpinan UMNO mengharapkan pada saya bagaimana cara terbaik supaya UMNO tak diharamkan, katanya. Dalam pada itu, Dr. Zahid juga mengingatkan perwakilan ketika ucapan penangguhan beliau di Pimpinan Agung UMNO pada tahun 2018. Saya menyatakan bahawa dalam masa terdekat kita akan menjadi sebahagian daripada kerajaan, tapi saya diejek beberapa individu tertentu yang tiada dalam UMNO. Maka dalam keadaan itu, di Jelai, di Sungai Koyan, di sini, saya mesti menyatakan, mengakui adalah dalang utama yang menjatuhkan Tun Mahathir demi UMNO, mana mungkin diharamkan, dihina dan dijatuhkan dengan pelbagai fitnah. Sempat lagi dia kata, tadi saya cerita semua tu hanya 10% je. Hanya 10%. 90% saya akan tulis dalam buku. So kita sedang menantikan bestseller daripada Timbalan Perdana Menteri tentang segala pengalaman beliau, segala yang beliau bercakap, sama ada dalam dewan, sama ada dalam mesyuarat, sama ada dalam telefon. Dalam bukunya yang kita nantikan. Mudah-mudahan ia jadi panduan kepada pemimpin UMNO yang akan datang, yang ambil alih tempat saya nanti. So kesimpulan dia, Syaril, ini pun tak pasti digebang ke tak juga. Tetapi kalau dia betul lah, dia claim sendiri, ini bukan kita yang cakap, orang lain cakap, dia sendiri yang claim dia menjatuhkan Dr. Mahathir. Maknanya langkah Sheraton dia lah.
Maknanya dia dan UMNO, pemimpin UMNO terbabit secara mendalam dalam Sheraton. Ya. So kalau segala-gala yang buruk datang daripada langkah Sheraton mengikut PH, maka segala-gala yang buruk datang daripada Zahid lah. I guess so. Kalau konsisten. Logik dia, mantik dia. So apa lagi nak cerita? Tapi yang bijaknya dalam cara dia menyampaikan, satu, dia tarik soal pengharaman UMNO. Kedua, dia juga menyebut bahawa ini adalah menjatuhkan Mahathir. Mahathir. Dia tak sebut langkah Sheraton. Dia kata menjatuhkan Mahathir. Bukan menjatuhkan PH. Bukan menjatuhkan satu kerajaan yang telah dipilih pada 2018. Tapi Mahathir. Sebab dia tahu semua geng dia tak suka pada Mahathir. Okay. So cara dia sampaikan tu menyelamatkan lah. Dia pandai. Dia very good. Tapi ada jawapan daripada Tun Mahathir. Tun Mahathir pun bagi juga sedas kepada Datuk Seri Zahid. Zahid bukan hero. Dia hanya mahu menyelamatkan diri. Zahid Hamidi berkata dialah orang yang menjatuh saya demi menyelamat UMNO. Sebenarnya UMNO kalah dalam PRU 14. Kalah tidak bermakna hapus. Kalah bermakna tidak dapat jadi kerajaan. Tapi yang menarik ni Syaril, dia sebut di waktu Zahid datang jumpa saya, dia baru jadi Presiden UMNO, dia ingin tahu apa akan jadi kepada UMNO. Bagi saya, UMNO sudah tidak lagi berpegang kepada dasar penubuhan UMNO, iaitu berjuang untuk agama, bangsa dan negara. Parti yang menggunakan nama UMNO berjuang untuk wang. Cash is king. Oleh kerana perjuangan tidak sama dengan perjuangan asal UMNO, hak untuk dikenali sebagai parti UMNO sudah hilang. Oleh itu adalah lebih baik bagi nama UMNO tidak diguna dengan cara membubar parti yang menggunakan nama UMNO. Adakah Mahathir mengakui bahawa dia nak bubarkan UMNO? Kalau saya faham apa yang dia tulis tu macam ya lah. Dan dia kata Zahid tidak bersetuju dan tidak membubar partinya yang menggunakan nama UMNO. So cuma apa yang mungkin disampaikan Tun Mahathir yang berbeza daripada naratif Dr. Zahid ialah dia nak katakan, ya mungkin saya suruh dia bubar UMNO sebab saya rasa UMNO dah tak relevan. UMNO yang ada sekarang ni bukan seperti UMNO yang saya iaitu Mahathir dulu pimpin. Tapi tak nampak pengakuan daripada Mahathir yang mengatakan Dr. Mahathir bahawa kalau dia tak bubar maka sesuatu akan berlaku, akan diharamkan. So media kena tanya soalan kepada Tun Mahathir. Apa yang dimaksudkan ini adalah, adakah dimaksudkan oleh Mahathir, Tun Mahathir, UMNO ni dah lain daripada UMNO yang asal, kau bubar je lah UMNO ni. Ataupun aku akan haramkan UMNO. Yang mana betul? Kalau hanya yang pertama, kau maka bubarkan segala UMNO naratif soal menjadi hero, menghentikan pengharaman ini semua. Yes. So kita nak tahu, KS nak tahu, mungkin boleh disampaikan juga kepada Tun Mahathir yang pernah menjadi tetamu khas KS. Apa yang dimaksudkan ini? Sebab kalau betul andaian kedua tu, maka apa yang Datuk Zahid kata tu ada kebenaran lah. Ada asas lah. Walaupun kita boleh kata dia cynical dalam gerakan dia sebab dia nak selamatkan diri dan sebagainya, tetapi ada asasnya. Sebab cara yang Tun Mahathir kata ni seolah-olah mengundang dua andaian. Sama ada dia bagi tahu kau bubar je lah UMNO ataupun aku akan haramkan UMNO. So I think nilai tambah KS adalah untuk merungkaikan kekusutan soalan ini. Ya. Bukan merungkaikan lah, tetapi tanya soalan untuk merungkaikan kekusutan. Benar. Mungkin Tun Mahathir boleh jawab dalam tulisan X dia. Ya. Boleh. Okay, so saya rasa tak ada apalah. Okay. Sangat selain daripada itu, tak adalah panas sangat. PRK Nenggiri pada hari Sabtu nanti. So kita akan mungkin ulas. PRK Nenggiri ni rasa terlalu banyak sogokan lah. Daripada dua belah pihak. Saya nampak ada sogokan dalam bentuk pengumuman. Ada Kementerian Kewangan. Bayangkan Kementerian Kewangan boleh keluarkan statement tentang pembukaan ATM di Nenggiri. Tapi ini apa benda? Ini micromanagement KJ, benda bagus lah. Takkanlah Kementerian Kewangan, Perbendaharaan Malaysia tau, dia kena mengumumkan detail, bahawa di Nenggiri akan dibuka ataupun disediakan satu mesin ATM. Yang pertama dia, kenapa selama puluhan tahun tak ada mesin ATM kat Nenggiri? Yang kedua, kenapa bila dah ada PRN ni baru nak ada mesin ATM? Itu yang kita tak faham tu. Itu okey lagi lah. Itu belum lagi kira semua pengumuman daripada menteri-menteri yang datang. Itu, and to be fair, itu belum lagi kira benda-benda makanan-makanan dan sebagainya yang telah pun dibagi secara percuma oleh PN. Seorang sahabat kita juga yang yang pernah menjadi menteri.
dilihat mengagihkan bahan makanan dan sebagainya. So I mean maybe Dia blatant lah. maybe 2 minit lah cara kita nak spend on ni. Adakah dia buat benda ni sebab dia tahu bahawa development politics masih lagi laku, terutama ni di kawasan sorry to say lah, saya tak nak dilihat sebut bias ataupun ada persepsi tertentu, tetapi di kawasan-kawasan tertentu, contoh luar bandar, pedalaman dan sebagainya, the tendency to go for development politics ni istilah yang sopan untuk politik sogokan ni. I mean, takkanlah kita pada tahun 2024 kita tak boleh beranjak daripada framework kerangka development politics ni. Politik ni isu struktural kot KJ. Selagi bukan hanya orang politik, tapi selagi rakyat dan masyarakat memang mengharapkan ahli-ahli politik bukan hanya sewaktu pilihan raya, of course dia double, triple, quadruple waktu pilihan raya, tapi sepanjang masa untuk menjadi mahir, pakar dan terbaik dalam politik runcit yang sentiasa ada elemen politik, development politik ini, maka benda ni tak akan berubah KJ. Dan saya rasa dia dah jadi sampai satu tahap, dia tak boleh memenangkan undi pun, tetapi ia adalah your license to play. Kalau you tak buat, problem. Kalau buat, bukannya menang pun. So dia jadi macam expectation, kemudian you menang atas benda lain. Expectation tu cara dia masih lagi ada. Kalau kita pergi dan kita tak bawa apa-apa, dan mungkin susah. Dia tidak akan mengubah undi dia, tetapi seolah-olah tak lengkap lah. Tak lengkap, tak dihargai, jentera kita akan masam. Kita tahu dah benda ni. Dan apa yang saya dengan Syarif maksudkan ni bukan terus bagi duit, tetapi bukan janji kalau menang kita akan buat gelanggang, ataupun bawa masakan makanan yang dah dimasak untuk jentera dan sebagainya. I mean, this is the reality lah. Dan kalau kata hanya BN yang buat, saya kata mengarut lah, semua buat. Everyone does the same thing. Dan macam saya sebut, jentera tempatan mengharapkan bahawa bila kita turun berjumpa dengan pengundi tu ada elemen inilah, ada unsur ini. Kalau tidak, mereka pun akan segan, malu lah, sebab dia orang kat sana. Kita daripada luar, daripada pusat turun, you tak bawa anything, you have no development politics punya elemen, problem. Sebab itu daripada benda kecil, pemberian Maggi ataupun pemberian mi segera kepada pengundi, ia menghalalkan benda-benda yang lebih besar. Janji akan bina TT ataupun memberi justifikasi menggunakan helikopter dan jentera kerajaan. Sebab dia berpunca daripada prinsip yang sama lah, bahawa it's okay. So pemberian mi segera pun okay, penggunaan helikopter pun okay, kerajaan okay, jentera kerajaan pun okay. Sedih. Okay. Atas kesedihan itu kita berdua akan terus menyambung sesi urutan di atas kerusi massage Jintel yang hebat, yang luar biasa. Jangan lupa untuk info lanjut sila WhatsApp Hadi di talian 0175552086 ataupun klik pautan yang ada di show notes ini, atau layari laman web www.jintel.com untuk maklumat tambahan berkenaan dengan promosi istimewa bagi keluar sekejap. Since I'm very committed to work, I need to be fit and healthy at all time. The latest massage chair from Jintel, the S6 Plus Wellness Chair, powered by 8 hands massage technology. With this technology, you feel like there are 4 people massaging you at once. With the AI fatigue level bioscan, it's automatically give you the massage based on your fatigue level. I'm Christian, and this is my journey with the S6 Plus by Jintel. Jintel.